Assalamualaikum dan salam muhibah. saya Syed Nawwar dan anda menyaksikan inklusif mungkin sesuai dengan suasana kita masih menyambut uh, musim perayaan bersempena Aidilfitri ini. kami bawakan sekali lagi Menteri Perpaduan Negara yang berhormat Datuk Halimah Muhammad Sadi Assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam Munawar ya terima kasih kerana hadir sekali lagi terima kasih salam perpaduan keluarga Malaysia sama-sama dan uh, ini menariknya kerana bercakap soal perpaduan ya. sebelum ini ia kelihatan berada di dalam banyak portfolio cuma ya. mutakhir ini 2020 diwujudkan sebagai sebuah kementerian by itself dengan by sendirinya kita. jadi Agensi-agensi yang ada ini diwujudkan untuk mengisi keperluan semasa. Elok eh, kita reintroduce, melihat hmm. semula beberapa agensi ini dalam realiti dan cabaran semasa. Apa yang so. ada di bawah kementerian. Yeah. Uh, terima kasih. Saya ucapkan terima kasih kepada RTM. Uh, terima kasih kepada Syed Munawar hmm. untuk program inklusif ni. Saya ingat ini dah kali ketiga kita datang. Yeah. Kalau dapat, tiap-tiap bulan kita datang. Insya Allah. Nah, jadi kita boleh cakap banyak. Uh, kementerian uh, Perpaduan Negara, seperti hmm. mana yang Munawar maklum, eh uh, telah pun diwujudkan pada 10 Mac tahun 2020. Hmm. 2020. 2020. Eh, sebelum ni dia berada di dia ada hmm. Kementerian uh, Perpaduan Negara tu ada. Hmm. Eh, tetapi diletakkan di bawah bersama dengan tanggungjawab kementerian-kementerian yang lain. Yeah. Kalau dulu saya ingat lagi waktu saya jadi exco kerajaan negeri, dia diletakkan Kementerian Perpaduan Negara dan Pembangunan Masyarakat hmm. eh, zaman arwahnya Tan Sri, uh, Kak Leha dan yeah. sebagainya. Jadi pada kali ini dia letakkan kembali dan uh, dia letakkan kembali kerana sejarah dulu pernah diwujudkan atas nama kementerian itu sendiri hmm. uh, pada tahun 1976. Hmm. Eh, dia wujud kata ke nama kementerian Perpaduan Negara hmm. dan lepas tu dia masuk pada kementerian-kementerian lain hmm. dan kemudian dia balik semula sebagai kementerian uh, yang ada rumah di sini. Kementerian Perpaduan Negara ada rumah di sini. Hmm. dan sebagai sebuah kementerian hmm. kerana sebelum ni, uh, sebelum ini dia masih lagi dia letakkan di bawah JPM. Hmm. Eh, pada waktu itu dia letakkan di bawah JPM. Kalau bukan bawah kementerian, dia letakkan di bawah JPM. Hmm. Jadi um, saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan kan hmm. eh kerana uh, bila diwujudkan kembali kementerian ini sebenarnya banyak sangat tanggungjawab yang perlu dilaksanakan okay. Walaupun kita membicarakan soal perpaduan saja bila dengar bila sebut terlalu ringan ala perpaduan hmm. eh bersatu padu ajalah. Hmm. Suka sama suka berpadu, hmm. tetapi dia lebih daripada itu. Jadi maka kan itu menjawab kepada soalan hmm. yang Munawar uh, bangkitkan tadi di bawah Kementerian Perpaduan Negara kita ada tiga. Okay. Uh, kita tak ada banyak. Uh, eh kita agensi. tak ada agensi, uh, jabatan pun tak banyak. Hmm. Eh. Jadi kita ada jabatan Perpaduan Negara hmm. dan Integrasi Nasional. Hmm. Kemudian kita ada bahagian Kampung Baru okay. uh, pada tahun ini bermulanya bahagian Kampung Baru tu uh, iaitu bahagian Kampung Baru Cina okay. diletak akan di bawah kementerian. Sebelum ni berada di bawah kementerian uh, perumahan okay. dan kejak tempatan dan ni dikembalikan eh, uh, kepada kementerian perpaduan negara. Mm -hmm. Dan yang ketiga ialah Mitra, mm. eh Unit Transformasi Masyarakat India. Okay. Jadi ini tiga saja yang mm. ada di bawah kementerian perpaduan negara. Mm -hmm. Japenin itu kelihatannya uh, suatu tugas yang menjalar sampai ke peringkat akar umbi. Kita lihat strukturnya bagaimana Datuk? Di peringkat negeri, ah, daerah. Dia uh, bagi Japenin ataupun Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Mm. Kita ada di peringkat HQ. Kita ada ketua pengarah dia. Kita ada timbalan ketua pengarah dia. Kita ada bahagian-bahagian dia. Itu di bahagian ibu pejabat. Dan kemudian kita ada struktur dia di peringkat negeri. Kalau di peringkat negeri panggilannya nama sama Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Ah uh, pun dah dah biasa dengan perkataan Japanese. kan. Yeah. Eh. Uh, jadi kalau turun ke bawah sebut Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional, mm. orang macam eh panjang no kementerian <laughs> mana ni, jabatan mana. Mm. Tapi bila sebut Japen, uh, orang orang tahu itu ialah Japen. Yeah. Jadi di peringkat negeri kita ada pengarah uh, pengarah Japanese negeri mm. dengan strukturnya di peringkat negeri dan di peringkat daerah kita ada pegawai perpaduan daerah dengan strukturnya di peringkat daerah dan masing-masing uh, ada tanggungjawab dan peranan yang perlu dilaksanakan mm -hmm. ke atas apa juga yang telah pun uh, kita fikirkan mm -hmm. kita rancang untuk kita terjemahkan mm -hmm. uh, dalam bentuk agenda perpaduan nasional daripada peringkat uh, atasan HQ kementerian HQ negeri dan daerah mm -hmm. dan kemudian uh, seperti Munawar cakap menjalar hingga mm -hmm. ke peringkat akar umbi mm -hmm. a ha, itu sebenarnya struktur Jepunin. Okay. Dan setiap satu uh, unit bahagian dan juga jabatan ini... ada peruntukannya. Saya difahamkan Mitra misalnya 100 juta, uh, unit kampung baru ada 86 juta. 86 juta. Uh, mungkin kita jelaskan sedikit soal peruntukan ini bagaimana pengisian dan bentuk programnya. Datuk, kita lihat Mitra dulu. Uh, mitra. Okey. Ah hmm. uh, ya betul kalau uh, kerana kementerian telah diberikan peruntukan ya hmm. eh, dalam belanjawan bila dibentangkan oleh kerajaan hmm. uh, peruntukan telah dibekalkan kepada kementerian-kementerian yeah. mengikut kepada perancangan uh, program ataupun projek yang tak dilakukan oleh kementerian-kementerian. Mm. Jadi itu juga tidak tinggal lah, eh mm. kepada kementerian saya telah pun diberikan peruntukan mm. dan peruntukan yang diberikan ini dia akan merangkumi segala gerak kerja yang perlu kita lakukan. Yeah. Jadi uh, contoh kalau di bawah Japening mm. uh, kita ada uh, kerana kita ada KRT mm. eh ada di antara masyarakat kita uh, menawar yeah. mereka fikir KRT ini dia macam NGO biasa. Yeah. Eh, di berdaftar dengan ROS eh boleh wujudkan persatuan KRT ke apa mm. tidak sebenarnya. KRT ini diwujudkan di bawah akta KRT akta 751. Okay. dan uh, bila saya sebut KRT ini, dia ada ketua pengarah ah mm. uh, KRT dia mm. eh dan sebagainya. Dan di bawah Japening juga kita ada pendidikan awal kanak-kanak. Mm. Kita ada tadika-tadika perpaduan eh kita ada semua sekali macam tadi KRT kita ada 8000 uh, 8330 KRT di seluruh negara eh daripada semenanjung hingga kepada Sabah Sarawak dan uh, kita ada uh, tadika perpaduan negara ada ya. 1700 81 uh, tadika perpaduan negara kita ada taska genius uh, perpaduan negara eh dan selain daripada itu ialah uh, pelaksanaan program-program yang perlu dilaksanakan hmm. eh di bawah uh, plan yang telah pun kita bangunkan hmm. uh, dan juga program-program uh, yang uh, melibatkan uh, Uh, perancangan agenda perpaduan nasional. Okay. Maknanya, kerana sebelum ni Munawar pun hmm. tahu, Japanin ni bila sebut Japanin, banyak uh, banyak aktiviti-aktiviti yang dilakukan. Betul. terutama bila uh, bila bila hari kemerdekaan dan sebagainya hmm. memang telah pun a uh, uh, apa ni uh, rakyat memang tahulah yeah. memang dah ada je pening tu mm -hmm. pejabat perpaduan daerah ha memang memang dah ada program yang dilangsungkan yeah. jadi untuk mitra ni tajam peruntukkan uh, yeah. 100 juta mm -hmm. eh dari tahun 2020 kita terima 100 juta tahun mm -hmm. lepas dan tahun ni 100 juta yeah. dan 100 juta ni Uh, dulu kita ada uh, Malaysian Indian Blueprint. Okay. Uh, Malaysian Indian Blueprint. Mm -hmm. uh, dan uh, 100 juta pada waktu itu akan digunakan oleh mitra okay. uh, berdasarkan kepada tiga perkara. Mm -hmm. Satu, program-program yang berkaitan dengan modal insan. Kedua, program-program mm -hmm. berkaitan dengan keusahawanan okay. eh, masyarakat India. Ketiga, mm -hmm. program yang berkaitan dengan soal kesejahteraan komuniti mm -hmm. dan juga keluarga masyarakat mm -hmm. India. Mm -hmm. Jadi 100 juta itu perlu dibelanjakan Uh, hmm. untuk kita laksanakan program-program ini. Yeah. Sama juga dengan kampung baru dan sebagainya. Okay. Jadi itu peruntukan yang kajian berikan kepada hmm. kita. Ya, yeah. Dan uh, kelihatannya semenjak uh, MIB itu sudah pun diwujudkan, uh, perlu diterjemahkan pula dalam bentuk program yang lebih menjurut supaya lebih tersusun dan memberikan impak melihat kepada cabaran semasa. Ada uh, pelan tindakan masyarakat India, itu diperdebatkan juga termasuk di dalam parlimen. Uh, dia bila dulu, bila uh, kita ada MIB ni, Malaysia ini, yeah. ...Indian blueprint ni, Jadi uh, dia sebenarnya MIB ni mm. diwujudkan pada tahun 2017. Okey. Ya, eh, dia bukan uh, bila kita membicarakan soal pembangunan masyarakat India, mm. dia bukan jadi tanggungjawab Kementerian Perpaduan Negara di bawah Mitra aja. Okay. Kerana peruntukan yang kita dapatnya 100 juta aja menawa. Mm. Uh, tak ada banyak benda yang kita boleh buat 100 yeah. juta. Yeah. Eh, jadi kalau kita nak membicarakan soal pembangunan secara keseluruhannya masyarakat mm. India, dah tentu 100 juta tu tak cukup. Ya. Yeah. ...tapi uh, melalui uh, MIB uh, Malaysian Indian Blueprint ni mm. yang dibangunkan tahun 2017 yang mm. saya sebutkan tadi uh, mitra mengambil tanggungjawab ke atas tiga perkara mm. yang saya sebut daripada awal tadi mm. modal insan mm. uh, keusahawanan dan kesejahteraan komuniti dan keluarga dan sebagainya yeah. jadi 100 juta tu perlu dibelanjakan mm. dan uh, bagaimana uh, tadi Munawar dia tanya dengan mm. saya uh, bagaimana uh, bagaimana uh, pengurusan mm kejadian itu ya. eh adakah dibuat uh, diberikan begitu ke atau hmm. adakah mitra yang mengendalikan hmm. program ataupun projek eh bagi pembangunan masyarakat India dia sebenarnya 100 juta ni diperuntukkan oleh kerajaan dan hmm. dipantau oleh pihak uh, Kementerian Keuangan. Hmm. Eh, jadi kita tak boleh main suka-suka je. Ada 100 juta, main yeah. kita enjoy sakan. Hmm. Apa yang kita nak buat, kita boleh uruskan. Tak ada. Hmm. Apa juga uh, program yang telah pun disusun oleh Mitra ni, uh, kita perlu maklumkan kepada hmm. pihak Kementerian Keuangan. Jadi maka kan itu kita wujudkan dua jawatan kuasa. Hmm. Satu, jawatan kuasa penilaian. Uh, jawatan kuasa penilai. Hmm. Uh, jawatan kuasa penilai uh, mitra hmm. maknanya apa-apa juga permohonan yang dibuat secara online. Okay. Uh, bila permohonan itu dia menepati kepada syarat kriteria kalau ada yang tak tepat kita akan balik semula kepada badan uh, NGO ke apa ni yang buat yeah. permohonan suruh update kan yeah. dan bila semua uh, semua syarat itu ditepati, mm. kertas uh, permohonan itu akan dibawa pada jawatankuasa penilai. Okay. Dan jawatankuasa penilai ini dipungsikan oleh Yang bahagia Datuk KSU saya. Mm. Eh, dan uh, bersama dengan ahli-ahli jawatankuasa ...jawatan kuasanya. Dia bukan dia seorang, ada ahli-ahli jawatan kuasanya. Dan jawatan kuasa penilai akan membuat pertimbangan. Permohonan daripada NGO A untuk program ABC. Okay. Eh, permohonan peruntukkan sekian banyak. Mm. Jadi penilaian akan dibuat oleh jawatan kuasa. Dan uh, bila badan-badan uh, bukan kerajaan ini eh, atau mana-mana... ...mana-mana eh, badan yang nak buat permohonan... Uh, kita akan juga uh, lihat kepada uh, pengusi dia ahli lembaga pengarah okay. dia nak tentukan permohonan ini datang daripada uh, NGO atau mana-mana uh, yang genuine mm. eh, yang asli bukan mm. yang main nak mohon duit kerajaan saja gitu ambil duit kerajaan dan lagi mm. eh, jadi kita nak tentukan permohonan adalah permohonan yang sahih mm -hmm. eh, jadi uh, memang dia lakukan uh, Program sebelum ini seperti yang dia mohon dan sebagainya. Yeah. Bila kita ada, itu semua jadi syarat hmm. kepada permohonan Dan bila kelulusan diberikan oleh jawatankuasa penilai ini, okay. uh, maka ada perjanjian, MOU, hmm. eh, perjanjian. Uh, antara pihak pemohon dengan pihak mitra. Okay. Uh, jadi ada perjanjian dia. Mm -hmm. Dan bila ada perjanjian, peruntukan tu akan dikeluarkan eh mm -hmm. secara berperingkat mm -hmm. mengikut kepada fasa-fasa program dia yang okay. telah pun ditetapkan mm -hmm. oleh jawatankuasa penilai. Pembayaran uh, mungkin pertama 50%, mm -hmm. persen, 40% persen, dan akhirnya 10%. Persen. Dan kita wujudkan juga jawatankuasa pemantau mm -hmm. yang dipungsikan oleh Yang bagi Datuk KSU juga okay. untuk memantau pelaksanaan dan program yang telah diberikan kelulusan melalui jawatankuasa penilai. Hmm. Jadi uh, dan uh, pada tahun ini kita akan pamerkan ya hmm. eh, semua permohonan-permohonan yang telah pun berjaya mendapat hmm. kelulusan, berapa banyak permohonan yang diluluskan, apa program yang akan dilaksanakan. Hmm. Uh, ...supaya dia boleh menjadi uh, makluman okay. umum hmm. uh, tentang apa yang dilakukan. Jadi, tidak ada penyalahgunaan dana dan okay. sebagainya. Okay. Ini uh, kaedahnya untuk mengisi pelan tindakan masyarakat India... ...yang dibicarakan tadi? Uh, atau yang apa? ini okay. ialah pada peringkat awal yang dilakukan okay. oleh Mitra... Hmm. Uh, ...pada tahun 2020 hmm. dan sehingga... Uh, ...dia sebelum itulah, hmm. 2019, 2020 sehingga pada hari ini. Okay. Dan uh, berbalik kepada persoalan yang dibangkitkan oleh hmm. Munawar jadi memang betul lah Uh, pihak kementerian uh, mitra sedang bekerjasama dengan pihak Universiti Sains Malaysia. Ah okay. uh, uh, diketuai oleh Profesor uh, Siva, Siva Murugan Murugan Pandian. Nah, yeah. uh, menahu pun kawan kita semua. Oh kawan ya. Yeah. Kawan <laughs> kita yang memang faham yeah. eh tentang masalah masyarakat rakyat mm. uh, terutama dalam bab yang berkaitan masyarakat India. Mm. Jadi kita bekerjasama dengan pihak USM. Mm. Jadi Prof Siva ni dia ada kumpulan tim dia. Yeah. Eh, ramai profesor profesor ...profesor yang masuk dalam tim dia uh -huh. uh, dan uh, kita memaklumkan, uh, Kementerian maklumkan... ...ini perkara-perkara yang kita nak buat. Uh -huh. uh, kita review MIB tadi, uh -huh. MIB 2017, review. Yang itu ialah untuk umum, uh -huh. untuk semua uh, tanggungjawab pada semua Kementerian, review. Uh -huh. Dan review juga pada pelaksanaan tiga program yang dilakukan oleh Mitra. Tak cukup. Uh -huh. eh? Kita nak mantapkan lagi dan lebih terancang. Okay. Uh, dan supaya dia sampai benar-benar ke bawah okay. dan dia tidak seharusnya menjadi tanggungjawab kepada Kementerian Perpaduan Negara aja mitra. Yeah. Tapi dia mesti menjadi tanggungjawab bersama uh, antara kementerian. Jadi yeah. makakan itu dalam uh, dalam uh, kita kita bangunkan pelan tindakan masyarakat india ni PTMI ni hmm. dengan pihak USM dan dalam uh, cadangan uh, pelan PTMI ni hmm. kita juga mencadangkan untuk diwujudkan jawatan kuasa khas kabinet Uh, pembangunan uh, uh, pembangunan sosio ekonomi masyarakat India. Okay. Jadi kita cadangkan mm -hmm. dalam PTMI ini. Dan um, saya telah pun uh, berbincang dengan Yang Berhormat Datuk Mustafa Muhammad Menteri mm. EPU kertas uh, sedang disediakan yang hmm. akan dibawa oleh EPU kepada kabinet okay. eh, tentang uh, penubuhan PTMI ini okay. dan uh, tentang penubuhan jawatan kuasa khas kabinet hmm. uh, mengenai pembangunan sosioekonomi masyarakat India ini yeah. dalam masa terdekat ni yeah. jadi kita harap uh, dengan ada pelan ni munawar uh, kalau dulu uh, di bawah MIB dulu ada empat uh, empat Kluster, uh, okay. eh? empat kluster yang dicadangkan mm -hmm. atau empat tunjang yang dicadangkan. Tapi pada PTMI kali ini dia lebih, lebih, uh, dia lebih uh, macam mana nak berkata? dia lebih bersifat secara menyeluruh holistik mm. eh uh, dengan lima tunjang yang ada. Okay. Uh, termasuklah a uh, uh, memperkasakan wanita yeah. eh wanita masyarakat India kita. Mm -hmm. Jadi uh, kita sedang dalam peringkat di urus sekarang mm -hmm. kita jumpa dengan pakar pakar-pakar uh, akademik kita, kita jumpa dengan semua pemegang taruh. Yeah. Eh semua pemegang taruh termasuklah ahli-ahli uh, parlimen eh dan sebagainya untuk kita dapatkan feedback Uh, apa yang patut diadakan untuk okay. lebih memantapkan lagi pelan ini yeah. seperti yang datuk gambarkan kedengarannya kementerian ini sangat perlu bekerja akrab dengan NGO. Dalam 2 yeah. minit yang berbaki ni pesan Datuk ah uh, kepada uh, NGO yang mungkin sedang menantikan banyak uh, uh, kita sebenarnya dah adakan libat urus hmm. dengan pihak NGO uh, dah dua kali dah. Okay. Kita sedang dalam tindakan hmm. uh, juga untuk membangunkan uh, plan uh, plan, uh, plan uh, rakan perpaduan NGO kita hmm. ataupun Friends of Unity. Hmm. Uh, dan ini adalah kerjasama yang dibuat oleh kementerian bersama dengan Yayasan Perpaduan Negara. Okay. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada Tan Sri hmm. Lilamtai Lam Tai kepada Profesor Suresh eh? kerana mereka yang membawa secara bersama hmm. yayasan perpaduan negara ini dan uh, juga tim kasih kepada semua NGO NGO hmm. yang telah pun uh, uh, tampil untuk bersama-sama yeah. uh, uh, mencadangkan hmm. apa yang perlu dilakukan Uh, oleh kerajaan dengan kerjasama badan-badan uh, bukan kerajaan. Mm. Kerana kita kerajaan tak boleh bekerja secara silo, yeah. eh. tak boleh kalau kita kerajaan kita saja. Kita perlukan sokongan mm. ha, kepada, uh, daripada daripada badan-badan bukan kerajaan. Yeah. Kita perlukan sokongan daripada pihak swasta, mm. kita perlukan sokongan daripada rakyat Malaysia untuk kita jayakan agenda perpaduan negara ini. Yeah. Jadi eh, saya harap nanti dalam sesi yang akan datang ya eh, Munawar, mm. kita boleh bercakap dengan lebih luas yeah. lagi eh, ya. Yeah. ...berkaitan dengan pelan uh, <coughs> rakan perpaduan... Friends of Unity ya. Apabila Datuk mengatakan bahawa nanti sesi yang akan datang tu maksudnya itu arahan ataupun kami Aa, <laughs> kita menantikan i, saja Datuk. itu maknanya nanti Munawar tu kan lah. Ya, kalau dapat setiap kali saya lah datang. <laughs> insya Allah, ha. saya dia... datang bersama Munawar. Insya eh, jadi ber, berpeluh-peluh saya. <laughs> <ini>. <laughs> Datuk terima kasih. terima kasih. Dan seperti yang Datuk mulakan di awal tadi bahawa perpaduan ini kedengarannya mungkin suatu yang sangat nominal biasa. Tetapi bila kita menelusuri ke dalam sebenarnya urusannya sekut besar dan ya. banyak sekali. Saya doakan kekuatan buat Datuk dan pasukan di Kementerian. Saya minta Munawar semua doakan InsyaAllah. supaya uh, pihak Kementerian dapat menjayakan pelan kami InsyaAllah. perpaduan keluarga Malaysia, eh, untuk aspirasi keluarga Malaysia uh, dengan keterangkumannya, kebersamaan dengan kecukurannya. InsyaAllah kita dapat melahirkan amin. keluarga Allahumma Malaysia. Amin, Allahumma amin. Kami dapat rasakan keikhlasan itu. Mudah-mudahan terus diberikan kekuatan. Terima, terima kasih, dan Terima kasih kepada semua yang menonton kami di Inklusif. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum, Assalamualaikum.